orang yang dah berkahwin. So that's why saya nak bujang, saya boleh train, saya boleh let me confirm. Lepas tu yang berkahwin, awak kena faham, kita dalam AI duduk satu places. Maksud dia, kita ada satu bootcamp. So that's why saya tak ambil yang berkahwin. Itu yang saya betul-betul minta maaf. Walaupun awak cakap oh, tak apa, saya boleh pindah sini dengan isteri dan anak-anak semua. Tak, sebab kalau awak lama macam team A kan, kita dah ada bonding apa semua, so awak baru kahwin, tak ada masalah. Ini mula-mula awak dah duduk asing, so bonding tu susah nak gather lah, susah nak dapat. So tak boleh lah. Eish, sakit hati aku. Kalau petang masih gini. Sekejap eh. tahun ke bawah, 18 hingga 25 tahun. Itu saja. Itu saja awak, 18 hingga 25 tahun. Tak kisah 27 ke 28 ke 26 tu, still consider lah, boleh je nak apply. Cuma konsekuensi dia tu saya kena fikir panjang sikit lah. Talent baru tu still ada gaji ke dalam AI? Okay, sepanjang duduk AI, maksud dia talent temporary. Okay, talent temporary ke mana-mana kita akan bagi. Tapi kita akan, dia bukanlah gaji. Kau duduk pun 2 minggu, 3 minggu je, which mean allowance semasa kau berada dekat sini. Begitulah. Bukanlah maksudnya kau datang kosong. Tapi berapa set, tak adalah banyak. Maksudnya berapa hayat, berapa set tu jahat sangat tak? Maksudnya adalah amount dia yang kau duduk sebagai talent sementara ni. Tapi kalau kau rasa benda ni adalah salah satu kerja, jangan. Jangan fikir benda ni kerja. Okay, macam saya bagi tahu tau, kenapa the reason why saya ambil talent temporary ni. Satu, benda yang pertama adalah sebab saya tak nak ambil talent baru. Sebab nak kena jaga apa semua, macam orang bagi tahu saya juga, macam Nazrul bagi tahu apa semua kan. Orang banyak lagi team saya yang tak boleh nak catch up apa semua lagi, tak boleh nak grow apa semua lagi. So saya nak tambah talent-talent baru. Saya faham lah benda tu. Okay, jadi saya buat conclusion, saya kata tak apalah, kita ambil talent sementara lah. Maksudnya gitu lah. Maksudnya kita masukkan talent yang masuk, yang masuk sebagai talent sementara ni, mostly saya cakap tu serang, bukan kau nak nak dapat gaji ke nak dapat duit. Sebab kau duduk pun paling-paling lama saya cakap pun 3 minggu. Itu paling lama lah. Kita tak confirmkan lagi. Kalau letak contohlah 2 minggu, 2 minggu talent sementara duduk, kau nak kerja apa 2 minggu? Maksudnya adalah allow untuk 2 minggu. So yang masuk tu hanya nak gain ilmu, knowledge, dengan nak rasa vibe duduk dalam AIT macam mana. Itu je lah. Dia ibarat bootcamp lah. Sebab tu saya tak cari orang yang bekerja. Faham eh? Betul-betul Erin Shazlin. Oh, betul-betul lah, gitulah lebih kurang. Bila saya punya team stabil nanti, insyaAllah baru saya buka balik untuk ramai-ramai. Nak belajar buat content, dia mostly gitu je lah kot. Okay, faham. Gitu. Nak mau hackup ke apa baik? Ui, saya tak tahu lah. Oh gila, kata pun Nazrul tak. Nazrul tu serupa dengan aku, bukan aku serupa Nazrul. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi. McLaren rosak ke? McLaren rosak sensor. Pukul berapa konten? Pukul 8, 8.30 kita saya post lah.
kena pakai tudung. Betul. Nak jadi talent AI tak kisahlah, talent tentera ke apa mesti menutup aurat lah, mesti bertudung. Kalau tak mandai main, goyang dek, goyang. Hari ni tak ada konten ke? Ada. Kak Bella sihat-sihat, alhamdulillah. Apa syarat? Syarat ada. Okay, last lah saya bagi tahu syarat untuk talent sementara. Tapi saya tak buka lagi, tapi saya bagi tahu je. Okay, syarat untuk talent sementara ni mestilah berumur 18 hingga 25 tahun. Antara 18 hingga 25 tahun. Tidak bekerja, freelance, maksudnya freelance model ke, freelance apa ke, asalkan freelance lah. Student yang maksudnya tengah cuti semester apa semua. Kalau awak kena pergi kuliah, awak kena pergi kelas, so tak boleh agak lah. So maksudnya time semester ke, ataupun awak bekerja kat rumah, apa ni, study kat rumah ke macam mana ke, and then bekerja sendiri, maksudnya awak bos ke apa semua, gitu lah. Okay, so itulah syarat-syarat dia. Oh, apa orang famous je ke ambil ke orang biasa? Itu untuk apa? Untuk talent temporary. Talent sementara. Talent sementara ke talent apa tu, memang saya tak ambil yang famous pun. Thank you. Bekerja. Bekerja memang tak boleh. Sebab nama kita talent sementara, so maksudnya awak akan dikeluarkan juga. So no point lah untuk awak masuk dan awak berhenti kerja. Awak masuk, awak dikeluarkan, awak nak kerja apa. So tak saya tak nak benda tu. So maksudnya yang bekerja, stay bekerja je. Jangan, kalau awak tipu pun sekali pun, contohlah awak nak masuk sangat-sangat. Contohlah ni awak nak masuk sangat-sangat, awak berhenti kerja. Lepas tu bila saya tanya, awak kata, oh saya dah lama dah tak kerja. Awak tipulah. Sebab kalau awak cakap awak baru berhenti kerja, pun saya tak berapa nak setuju sangat lah. Maksudnya, kalau sebab AI lah. Lepas tu, contohlah ni awak berhenti kerja untuk masuk talent sementara AI. Lepas tu, after 2 minggu lah, contoh kita letak 2 minggu, habis dah awak punya talent sementara tu, awak dikeluarkan atau awak cakap lah, saya nak masuk AI sangat-sangat sampai saya berhenti apa semua ni. Lepas tu saya terpaksa keluar dah 2 minggu ni. Mana saya nak cari kerja apa semua. Saya tak nak dengar benda tu. Sebab saya dah cakap saya tak nak orang yang bekerja. Maksudnya awak, kalau awak kerja jangan masuk lah. Sebab awak pasti dikeluarkan. Ini talent sementara je. So jangan menyusahkan diri. Betul, rugi lah, betul. Ini kepada orang yang sekarang macam, saya buka ni kepada orang yang sekarang, aku tak tahu nak buat apa lah. Masuk lah ajak. Kalau kau nak jadi YouTuber, kalau kau nak rasa suka dalam AI, tapi kau pun tak ada buat apa-apa, student kau semua nak timba ilmu, nak buat YouTube sendiri apa semua, kau masuk dapat ilmu daripada kita orang, mungkin dapat nama juga, mungkin lah. Masuk AI kan mostly ada orang kenal apa semua. So keluar tu kau boleh lah nak buat YouTube ke, nak buat TikTok sendiri apa semua kan. Dapat duit ke talent sementara ni? Dapat lah allowance tu, tapi tak ada lah dapat banyak allowance semasa kau berada kat sini ni. Dapat lah. Gitulah, kalau dok nak makan apa dok, kesian juga tak kalau nak makan tak makan dok. Contohlah 2 minggu. Kita bagilah berapa allowance untuk 2 minggu tu, untuk dapat makan apa semua, sebab tempat tinggal kita dah sedia. Gitu, tapi tak banyaklah. Mungkin 1K je lebih kurang, mungkin kan. So untuk kau orang hidup je, untuk makan, bukan untuk kau nak jadi kaya ke apa, tak. Allowance ada, jangan risau. Apa lagi orang tanya dia? Talent sementara tak ada YouTube. Single tu wajib ke? Single wajib. Satu lagi single. Single tu wajib. Ini saya kata tadi, berkahwin kan? Berkahwin tak boleh lah. Nak masuk AI pun ada pasangan, itu pun kena tengok pada keadaan. Kadang-kadang kan takut ada gawe luar, ada couple luar gaduh pula dengan boyfriend ke girlfriend dia, susah juga kan. Jadi gitu lah. Kalau baru habis tak apa, baru habis SPM tak apa, jangan tengok SPM ya. Dari umur berapa? 21 18 hingga 25. Ya, sampai rumah ni bateri dah tak ada.